Hai, salam guys. Banyak orang tanya bilik dyno berapa kos kan. Jadi kita nak tunjuk harga dah satu-satu. Okey, yang pertama kali pintu lah. Pintu lah. Ni dulu bilik store lah. Kami buat lain. Pintu dia dengan upah, dengan apa? Dia punya frame, pintu apa? Anggaran dengan upah apa dalam 4,000 lah. RM4,000. Okey, sekat. Okey, pintu RM4,000 kali nak upah. Pintu tebal Okey, kita masuk tengok dalam lah. Dah tengok dalam. Okey. Ni span. Span dinding lah. Span dinding ni kira penuh bilik lah. Dengan apa, fiber ceiling, span 2 lapis. Kos span saja dengan shipping lah. Bajet dalam 10k lah. 10k. Kami pakai span material baik punya. Span nak gedakkan bunyi bilik dyno ni. 10k kita tekan 10k. 10,000 campur. Okey, dah 14,000 lah. Okey, kita sembang bilik dyno dah siap. Span pun komplit. Kita sembang pasal blower pula. Main. Blower kipas. Ni blower kipas, nampak kan? Nampak. Blower kipas 5 horsepower. Kena ambil 2 biji. Masuk dan keluar. Di luar satu. Blower tu. Masuk dan keluar. Blower saja, blower kosong lah, tak masuk upah apa. Dengan shipping mai dari kilang 5 horsepower punya 6,000. RM6,000. Okey, sekarang ada 20,000 dah. Blower siap, kita kena buat dia punya zinc lah. Dia punya exhaust fan. Exhaust fan dari pakai tin lah, tin. Tin ni dari atas, ni sedut udara. Sedut udara, lepas tu ni exhaust fan. Exhaust fan lah. Yang ni keluar. Mai. Keluar. Jumpa kipas blower. Turun ke box untuk simpan bunyi. Tak mau bunyi kuat sebab rumah taman banyak sini. Yang ni buat tin ni saja sampai ke atas ni dengan upah apa semua RM14,000. RM14,000. Okey, ni RM14,000. Sekarang dah ada RM34,000 dah. Lepas tu kita sembang pasal controller. Blower dah ada, controller. Sebab apa kami pakai controller? Tidak kalau kedai tempat dyno lain dia pakai switch saja. On terus kuat blower tu. Yang ni kita ada control dia. Control, kita boleh control nak bagi pusing berapa horsepower. Yang ni saja dengan shipping lah. Yang ni dalam satu biji 2,500. 2,000 silap sah. Satu biji dalam 1,500. 2 biji 3,000 lah. Yang ni saja. Ketui ni saja 3,000. Kita masukkan 3,000. 37,000 dah bilik dyno. Lepas tu dengan wiring. Wiring dengan upah wiring masuk lampu dengan plug point apa. Yang ni duk ada dengan upah dengan wiring dengan plug ni. Duk ada dalam 2,000 lah. Anggaran 2,000. 39,000. Lepas tu apa lagi? Okey, bilik dyno kami, exhaust fan kami ada di atas lah. Kami tak ada pakai pipe masuk di exhaust motor lah. Sebab dia punya blower pun tak kuat. Exhaust, asap exhaust memang naik ke sini lah. Lepas tu tak payah cukup, tak payah bubuh di exhaust motor lah. Ada tempat dyno lain dia ada pipe pula, pipe besar bubuh di exhaust kan. Nak sejukkan apa, asap oksigen yang tak elok kan. Yang ni dia kuat dah. Dan controller dah. Yang ni kita boleh control lah. Nak bagi kuat mana. Lah 3 horse kita nak bagi habis. Nampak? Kipas depan lah kita kena buat. Kipas depan kita kontrol. Nampak? Kuat. Yang ni on habis lah. Okey, kita bagi rendah sikit.
Dia punya sejuk dia memang kuat. Sejuk dia kuat. Ni lah. Okey, kita nak bagi pelan balik. Nampak? Kita boleh kontrol dia punya kipas. Nak bagi slow terus boleh. Nampak? Tuning keadaan macam di atas jalan kita buat. Bau perfect lah. Siapa nak buat boleh buat lah cara-cara ni. Okey no. Okey, tadi kita sembang benda-benda yang keras-keras lah, agak-agak keras. Okey, dengan buat dinding lain, dengan buat cermin untuk customer tengok kita buat dyno tuning dengan lantai apa, TV baru dengan PC, tak masuk dyno lah, dengan PC dengan upah buat lantai apa, dengan dinding apa, anggaran dalam 4,000 lah. 4,000. Lah ni tu ada 43,000 dah. Yang ni tak masuk dengan dyno lah. Lepas tu dengan exhaust sensor untuk yang motor yang exhaust yang tak ada adapter exhaust di exhaust, cucuk di belakang. Yang ni set ni pun tak murah lah. Sekali dan sensor. Ni beli dengan kedai dyno lain lah. Ni dalam 3,500. Sekarang 46,000. Lepas tu mesin dyno kami agak tengah hal lah, boleh pakai lah. Dia ada load, ada retarder, ada live RPM, speed mesin. Mesin ni cash 77,000 sekali dan tag. 77,000. Mesin ni dibuat oleh Mat Saleh lah, orang US punya. Dia ada di Malaysia. Dia duk buat kaji dyno di showroom kilang-kilang motor. 77,000 kita masukkan. 77,000. Okey, campur. Okey, lepas tu yang lain-lain okey lah. Lebih kurang halal lah yang lain-lain tu. Kita kira yang anggaran lah. Okey, bilik dyno saja kali nan dyno 23,500 ringgit. Bilik saja tu ada dalam 45,000 lah. 45,000 ke 46,000 kita tolak balik dyno. Buat bilik saja yang betul kualiti, simpan bunyi, oksigen masuk keluar cantik, angin masuk senang tuning, power pun mudah dapat. Bilik saja kena ada banyak ni lah. 46,500. Bajet dalam 47,000 lah. Buat bilik dyno saja boleh buat rumah sebiji lah. Pasal banyak orang tanya sangat, kata harga bilik dyno berapa duit buat. Dyno boleh beli, bilik tu penting. Bilik tak kemas, tak boleh cari makan lah. Rumah orang, rumah kampung nanti komplain kita lah. Kedai kena tutup lah pasal bunyi kuat. Lepas tu dengan udara, tak ada udara dalam dyno, silap-silap tuner akan pensan lah dalam bilik dyno tu. Yang ni lah bilik dyno saja 46,500 ringgit kami yang buat. Okey, ada apa boleh komen di bawah lah. Terima kasih. Bye bye.